Kebetulan hari ini hari Jumaat dan bulan ini pula bagi orang Islam bulan lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bagi orang Cina dalam sekarang ini dalam perayaan tahun baru. Saya ucaplah Gong Yu Kacang. Sekali lagi saya dihormati oleh bersama kita. Contoh yang ingat lepas setahun lepas saya ada kahwinkan anak bongsu saya, nama ni Sabila. Waktu kahwinan saya jemput lebih 40 orang sami pergi apa namanya dalam menikmati dia mahu kahwin di rumah saya, termasuk matuk guru kita. Dan beliau berhadir pada saya tongkat. Saya simpan tongkat di rumah saya. Tongkat itu berbalut dengan kain hijau. Dan tongkat tertulis kata-kataan daripada bahasa Ustaz Pasang Sekri. Walaupun saya tak faham, tapi saya tanya, dia kata ini doa kepada orang Ustaz supaya saya selamat umur panjang. Betul sekalian, ayat yang saya baca tadi adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita kenal Quran, tuan-tuan boleh baca. Allah sebut, sekarang apa yang ada di muka dunia ini, aku buat. Tak ada benda yang terjadi sendiri. Baik sehelai rumput, seorang manusia, sebiji pasir, titik air, semua aku buat. Termasuklah manusia. Sama ada manusia nama Melayu, bangsa Melayu ke, bangsa Arab ke, bangsa Inggeris ke, aku buat. Dia sengaja aku buat ada laki-laki ada perempuan. Kalau laki-laki, kalau maksud ini laki-laki semua, habis bakal kita. Kalau perempuan semua, habis bakal kita. Apa ada buat? Laki-laki, perempuan. Dan ada yang bermacam-macam bangsa. Ada bangsa Melayu, ada bangsa Thai, ada bangsa Cina, ada bangsa Inggeris, ada bangsa apa. Sengaja aku buat begini supaya ini ta'aruf. Supaya kamu mudah kenal mengenal. Cuba fikir. Kalau kita ni muka serupa semua. Macam mana suami aku, mana bini aku serupa? Payah. Sebab tu Allah Ta'ala buat muka tak serupa. Fikiran tak serupa. Emosi tak serupa. Semua tak serupa. Supaya tujuan kita boleh bermasyarakat. Kalau serupa berlaku, payah kita nak kenal. Mana anak aku, mana isteri aku, mana suami aku, mana adik aku, tak boleh. Sengaja Allah Ta'ala buat tak serupa supaya kita mudah kenal dengan. Bukan untuk berteragoh, bukan untuk berbalah tidak. Maka untuk membolehkan manusia ini bersatu, walaupun muka tak serupa, bangsa tak serupa, pikiran tak serupa, Allah Ta'ala buat agama. Bagi kami, agama Islam, asli daripada Islam dah. Maka Melayu, Cina, apa semua sekali. Agama sebut, kena hormat 5 kali. Kita kena hormat 5 kali orang lain, dan orang lain hormat 5 kali kita. Nyawa kita apa lah hormat. Kita mesti jaga nyawa kita. Orang lain tak boleh kacau nyawa. Kita tak boleh kacau nyawa orang. Orang tak boleh kacau nyawa kita. Nak bunuh orang nak, tak boleh. Ini hormat Allah Ta'ala beri. Bukan bangsa bersatu, bukan orang lain. Nyawa kita, harta kita. Harta kita, orang lain tak boleh curi, tak boleh rompok. Harta orang, tak boleh curi, tak boleh rompok, tak boleh tipu. Kalau buat juga, dosa akhirat pula masuk neraka. Nyawa, harta, air muka. Dia kita panggil maru'ah. Tak boleh nak maki orang depan-depan ramai. Nak, apa ni, ngumpat orang tak boleh. Nak, kata orang tak boleh. Itu mencabul air muka. Tak baik. Kalau kita buat benci kan tak boleh. Orang, saya tak boleh maki orang. Nanti pun apa cabul air muka dia. Orang tak boleh maki saya. Tak boleh jengkar muka orang. Orang tak boleh buka muka kita. Kerana ini maru'ah dia mesti jaga. Dan akal fikirnya kena jaga. Sebab tu tak boleh ni. Isat dadah tak boleh. Arak tak boleh. Benda mabuk tak boleh. Kerana otak fikiran ini. Apa fikiran ini. Orang yang Tuhan beri pada manusia. Gajah walaupun bagaimana besar pun Tuhan tak punya fikiran.
terima bagaimana garang sekalipun Bapak tak boleh fikir. Malaikat Bapak tak boleh fikir. Bapak lebih pada manusia lagi. Tak kira manusia siang ke Melayu ke Arab pun, asal kita ada manusia, Tuhan beri otak pada kita, fikir pada kita. Maka tak boleh kita rokok pun tak boleh. Kerana itu boleh ganggu tagih, tim tagih, arah, dadah, apa saja yang mabuk tak boleh. So, akhir sekali ialah an-nasab, keturunan. Kita tak boleh bersinar. Kerana itu, keturunan kita habis. Kita nak buat bin, anak kita bila perempuan itu beranak kerana zina, nak buat bin tak boleh. Kerana bin ini tanda hubung halal dengan dia. Bila kita zina dengan dia, hari itu putus hubungan kita dengan dia. Maka budak dia jadi perempuan terjadi madu, dia tak ada bin, susah. Dunia ini kacau bila kita ada bin. Lima perkara ini jaga. Kami jaga lima orang, orang jaga lima kami. Kulihan mereka telah. Kalau ini semua saya ucap terima kasih sekali lagi di atas studi yang terbaik semua untuk menunjuk saya datang sini dan dia berhenti di rumah untuk kerja Yasin minum saya kosong sekali dan hari ini saya nak minta buat lima putih lah. Terima kasih diucapkan kepada Tok Guru atas ucapan beliau.